Latihan kuasa tembakan LKT 2021 yang berlangsung di Lapan Sasa Asahan, Kem Said Sirajuddin Gemas telah menyaksikan kemunculan kenderaan Tarantula HMAV 4x4 High Mobility Armor Vehicle yang dibangunkan oleh syarikat tempatan Mildef International Technologies Sendirian Berhad. Adakah kemunculan Tarantula HMAV 4x4 pada LKT 2021 merupakan quiet endorsement daripada pihak ATM terhadap kenderaan tempur keluaran syarikat tempatan, menandakan kemungkinan bahawa ia akan memasuki inventory tentera darat tidak lama lagi? Menurut sumber tiada hitam putih daripada pihak Kementerian Pertahanan, maka setiap kenderaan tempur yang bersaing untuk memenangi kontrak ATM masih mempunyai peluang yang sama rata. Bagaimanapun, kemunculan Tarantula HMAV 4x4 itu di dalam latihan kuasa tembakan 2021 itu adalah suatu perkembangan yang baik untuk industri pertahanan negara, dan kita berharap industri strategi itu terus berkembang, dan diharapkan Kementerian Pertahanan terus memberikan sokongan kepada industri pertahanan tempatan. Pihak-pihak luar yang tertarik dengan kenderaan perisai keluaran tempatan itu adalah daripada Timor Leste dan Nigeria yang mahu menjadikan HMAV 4x4 sebagai salah satu kenderaan tempur untuk pasukan tentera dan agensi keselamatan mereka. Laporan sebelum ini mengatakan satu kolaborasi antara Mildef dan syarikat tempatan di Timor Leste, iaitu Golden Dragon Machinery Unipersonal LDA, untuk memperkenalkan model tersebut serta menawarkan perkhidmatan selepas jualan di sana. Selain itu, kerjasama itu turut menyentuh soal pertukaran teknologi antara dua negara, Malaysia dan Timor Leste. Kenderaan tempur Tarantula HMAV telah dibangunkan sendiri oleh Mildef dengan keseluruhan tenaga kerjanya adalah anak-anak tempatan. Tarantula yang dilaporkan dengan kos RM16 juta telah menjalani sesi ujian yang dilaksanakan oleh tim ujian nilai Angkatan Tentera Malaysia, termasuk menempuh perjalanan dan rintangan sejauh kira-kira 2,500 km. Antara ujian-ujian yang terpaksa dihadapi oleh kenderaan HMAV 4x4 pada sesi uji nilai ATM itu termasuklah 30 degree climbing, 150 off-road with combat load, side slope dan turun bukit, kata sumber terbabit. Sebagaimana yang dipetik dari Defence Security Asia, Tarantula dibina berlandaskan pelantar modular dengan rangkaian spesifikasi daripada yang asas sehingga yang paling canggih untuk memudahkan sebarang pengubahsuaian dan memenuhi spesifikasi mana-mana negara yang ingin menggunakan aplikasi tersebut. Dilengkapi dengan sistem persenjataan moden bersama grenade launcher, kenderaan tempur ini turut dilengkapi dengan sistem stesen senjata kawalan jauh atau Remote Control Weapon Station RCWS bagi membolehkannya menembak secara 360 darjah semasa bertempur. Tarantula HMAV 4x4 dilengkapi perlindungan perisai bawahan Stenek 4569-2B Level dan perlindungan perisai badan Stenek 4569 Level 2 untuk melindungi kru di dalam kenderaan tempur. Selain itu, syarikat turut bekerjasama dengan Caterpillar untuk membekalkan enjin yang lasak, berteknologi tinggi dan mampu bertahan di dalam apa jua situasi.